Bismillahirrahmanirrahim. Hai, assalamualaikum. Salam sejahtera kepada semua follower-follower kita dan juga trader di luar sana. Korang bersama saya Samsul di YouTube channel kita. Okey. so saya rasa hari ini adalah hari weekend. Okey. So mungkin korang have time dengan family ke apa kan. Mungkin ada yang dah boleh berkeluar. Okey. so untuk video kali ini Uh, saya nak sharekan sedikit tentang uh, news yang akan ada pada minggu baru ni okey pada hari Khamis pagi pukul 2 alright iaitu news FOMC okey so news FOMC ni antara news yang paling penting dalam forex market dan juga stock market mungkin crypto market pun akan terlibat juga sebab segala statement yang dikeluarkan oleh Uh, Federal Reserve iaitu Fed iaitu bank pusat di US tu akan mengimpakkan market okey terutamanya uh, forex market lah okey uh, dari segi Uh, currency USD. Okay. So dalam video ni saya akan terangkan dalam bahasa yang senang faham, mudah faham tentang fundamental okay, uh, FOMC ni. Okay. Apa yang kita kena ambil tahu, apa yang mungkin boleh berlaku okay. dan daripada tu apa yang kita boleh trade. Ah, uh, So macam kita akan dapat clue lah. Okay. So insyaAllah saya cuba. Uh, terangkan dalam bahasa yang mudah faham sebab dia ekonomi ni dia memang agak complicated sedikit okey uh, tapi saya cuba fahamkan supaya korang mudah faham dan daripada uh, lepas korang tengok video ni mungkin korang akan dapat gambaran apa yang korang kena prepare untuk news FOMC sebab kita tahu ramai yang memang trade pair pair gold eh, sorry pair, pair USD terutamanya gold euro USD GBP USD okey USD CAD USD Swiss USD JPY okey So kebanyakan saya sekalipun akan trade pair pair uh, majority okay pair pair USD. So kita as a trader memang kena ambil tahu tentang uh, news FOMC ni lah okay. So insyaAllah saya akan terangkan dalam bahasa yang mudah faham Apa yang kita boleh expect untuk news FOMC Dan macam mana kita boleh uh, beralih pergi ke setup kita okay insyaallah uh, saya akan uh, sharekan kepada korang okey uh, so kalau korang baru <coughs> okey baru join ataupun baru saja tengok kita punya uh, video kita ataupun baru saja dapat tahu yang kita ada YouTube channel jangan lupa tinggalkan like alright dan subscribe kepada channel kita sebab ia akan bantu kita untuk kembang supaya ilmu-ilmu yang saya share dalam ni segalanya akan sampai kepada ramai orang supaya rapi ramai lagi yang uh, lebih memahami, lebih berilmu tentang financial market ni. Okay, so jangan lupa subscribe dan tinggalkan like. Okay, so tanpa melenggarkan masa, kita akan terus pergi ke kita punya uh, news yang akan ada pada hari Kamis iaitu 23 September. So news FOMC ni kebiasaannya kalau news statement macam ni kan akan berlangsung pada pukul 2 pagi lah. Okey, uh, dan saya pun kadang akan ada buat uh, live trade juga. Tapi kita tengoklah minggu ni macam mana. Alright, so news FOMC ni akan berlangsung pada uh, 23 September, okey, hari Kamis, Rabu malam, Kamis pagi pukul 2 Alright. Uh, so apa yang akan dibincangkan adalah berkaitan tapering dan juga keadaan ekonomi. So kita nak tengok F, FOMC ni apa sebenarnya? Okay, uh, FOMC ni adalah Federal Open Market Committee. Maksudnya dia satu kumpulan, okay, di bawah uh, Fed, okay, di bawah Fed untuk bincangkan tentang keadaan, okay, kesihatan ekonomi. Sebab kita tahu time pandemik ni ekonomi memang lagi banyak terjejas, okay. So kita nak tahu mana, okay, ke mana arah tujuan diorang ni supaya kita boleh tahu, okay, USD akan strong ke, USD akan weak, okay. So, the FOMC hold eight regularly scheduled meeting during the year and other meeting as needed. Link to policy statement and minutes are in the calendar below. The minutes of regular scheduled meeting are released three weeks after the date of policy decision. Committee member change at the first regular meeting, Schedule meeting of year, okay. So, FFMC ni adalah satu kumpulan yang duduk di bawah FED dan dia akan uh, mengadakan 8, okay, 8 regular schedule meeting, okay, dalam setahun lah dan Uh, lebih daripada tu jika dimelukan. Okay, so korang anggap FOMC ni adalah satu kumpulan yang duduk di bawah Fed. Fed ni adalah uh, bank pusat di US. Okay, so FOMC ni dia ada kumpulan ahli-ahli dia lah. Okay, yang membincangkan tentang kesihatan ekonomi. And so apa yang kali ni diorang orang nak bincangkan? Okay. So kali ni kita dapat tengok spekulasi dalam market. Okay, kita dapat tengok jangkaan-jangkaan dalam market. Ramai yang expect Fed akan Memberi statement ataupun mengeluarkan kata-kata Ataupun memberi hint Okey Kepada market yang mungkin dia akan start membuat tapering Mungkin pada November nanti Ataupun Disember ataupun tahun, awal tahun depan lah So itu yang akan di expect oleh uh, market Okey So kita nak tengok apa itu uh, Apa ni Apa itu tapering Okey uh, Tapering ni bermaksud Okey Bermaksud Alright, so korang boleh tengok dekat sini apakah itu tapering. Okey, sebab kita kena tapering ni apa dan apa fungsi tapering ni. Okey, tapering merujuk kepada uh, tapering ni merujuk kepada polisi yang mengubah aktiviti bank pusat tradisional. Okey, usaha meruncing terutama ditujukan pada kadar faedah dan untuk mengawal persepsi pelaburan mengenai arah kadar faedah di masa akan datang. Okey, usaha meruncing mungkin termasuk Uh, mengubah kadar faedah, okay, potongan ataupun syarat simpanan. Dan kali ini tapering pula akan menuju kepada pembelian aset. So pengurangan mungkin juga melibatkan pengurangan pembelian aset yang secara teorisnya pelonggaran kuantitif. Kita panggil kuantitif easing lah yang dilaksanakan oleh bank pusat. Tapering dilancarkan setelah kebijaksanaan antara ahli-ahli uh, semua Dah bersetuju untuk mencapai kuantitatif uh, easing mencapai kesan yang diinginkan untuk merangsang dan menstabilkan ekonomi okey so dari sini kita faham tapering ni adalah pembelian aset sebab kenapa dia kena buat pembelian aset pada uh, awal ni okey kita tahu bila berlaku pandemik macam ketidaktentuan dalam ekonomi ni Fed kena jaga kesihatan ekonomi. Okay, itu kerja dia orang. So bila dia orang buat benda tu, kita tahu ramai hilang pekerjaan, bisnes merundung. Okay, maksudnya ramai kewangan tu berkuranglah dalam ekonomi. So dengan syarat macam ni, Fed akan mengambil langkah untuk memberi uh, melonggarkan, okay, melonggarkan Uh, keadaan di ekonomi itu maksudnya kita panggil uh, easing kuantitatif okey so dia akan melonggarkan keadaan dengan me menawarkan money supply okey dia akan pump duit dalam ekonomi biar banyak-banyak so dia beli bond okey nilai yang dia duit yang dia dia beli bond tu akan disalurkan kepada ekonomi supaya ekonomi dapat dapat menjalankan aktiviti harian macam diorang lah. Okay, mungkin ada yang bekerja, ada yang hilang bekerja, ada yang ekonomi down, ada yang business down ni semua. Mungkin diorang orang akan ambil kesempatan daripada apa yang ekonomi. Maksudnya kita panggil package rangsangan ekonomi lah. Ha, senang cerita macam tu. Okay, tapi benda ni dia tak boleh terusan sampai bila-bila. Pada satu tahap mesti dikurangkan, mesti dipotong habis. Okay, sebab apa? Terlalu banyak supply money supply dalam market akan men, menjahanamkan market lah. lebih kurang macam tu okey so bila perlu kita orang akan mem, mem, menawarkan duit ke dalam ekonomi pam duit dalam ekonomi bila tak perlu orang akan tarik bila terlalu money supply banyak currency tu akan jatuh okey bila terlalu banyak penawaran duit akan jatuh okey so bila dia orang tarik balik okey tarik balik okey apa bantuan yang dia orang dah bagi ke ekonomi tu itu akan membuatkan currency itu menjadi demand. Jelah duit itu dah berkurang dalam ekonomi. Okay? So, siapa yang ada tu dia demand lah. Dia orang akan simpan apa semua. Mungkin dia orang akan start cari ke apa kan. Okay? So, itu kita panggil dia tapering. Okay? So, kali ini Fed kena buat sesuatu dengan keadaan ekonomi sekarang. Okay? mungkin diorang kena start tapering ke apa ke kan okey supaya ekonomi diorang kembali stable ha itu yang kita masukkan dalam tapering okey so mungkin ini first time kau orang dengar pasal tapering sebelum ni apa tu tapering kau orang mungkin ada baca artikel sana sini ataupun dalam artikel uh, Facebook saya Telegram saya Telegram channel saya yang public tu okey so <coughs> mungkin kau orang rasa macam apa tu tapering tapering ni benda apa so sekarang kau orang dah faham tapering ni maksudnya Pengurangan pembelian aset. So, adakah kali ini news pada hari Kamis ni Fed akan membuat pengumuman untuk mengurangkan pembelian aset? Itu persoalan yang akan ada dalam market. Seperti mana kita tahu, okay? Uh, seperti mana yang kita tahu, okay? Fed sekarang memang bertindak sebagai was-was. Uh, Sebab apa? Sebab kita tahu data pekerjaan jatuh, news kebanyakan news-news yang korang kalau ada follow saya dalam uh, FB Live apa semua yang kita perasan kebanyakan news dollar ni semua sedang lemah. Okay? News yang keluar kebanyakan negatif tapi uh, kita tengok daripada kadar inflasi dah over. Inflasi sepatutnya 2% tapi di US sekarang 4%. So Fed kena membuat sesuatu. Maksudnya dia kena bertindak Uh, lebih matang lah maksudnya okey kita akan buat tapering maksudnya dia akan dia keluarkan statement okey kita akan buat tapering pada uh, Oktober sorry November nanti so meeting kali ni dia umumkan benda ni akan memboleh mem menguatkan dolar dia akan strongkan dolar okey tetapi kalau Fed ataupun Jeremy Powell senang cerita dia cakap dalam uh, lepas meeting FOMC ni dia membuat statement dia cakap okey kita tengok data-data semua data-data US semua negatif so kita tak boleh nak buat tapering sekarang kita akan hold di next meeting so benda ni more kepada dovish tone kita panggil dovish tone ni negatif kepada currency so USD akan melemah lah okey dua je sama ada hawkish ataupun dovish hawkish adalah di mana dia mengeluarkan statement Okey, kita akan buat start tapering tapi bukan meeting ni, meeting uh, next meeting tu kita dah buat start tapering. So tapi dia dah memberi harapan dalam market. So benda ni adalah hawkish mode di mana uh, kita boleh expect USD akan strong. Tetapi sebaliknya kalau dia mengatakan dovish tone, kita tengok data-data ekonomi semua lemah, kita tak masih tak boleh nak melangkah pergi ke tapering. Kita akan tengok satu dua data lagi, sebulan dua punya data lagi sebelum kita melangkah ke November punya meeting dan mungkin November nanti mungkin kita tengok data semua okey baru kita mengumumkan boleh tapering ke tak. So ini more kepada dovish Stone Ah ha, itu yang kita kena tahu. Itulah kesimpulan daripada tapering itu sendiri, okey. So uh, kita nak trade ni bila? Okey. Ah uh, itu persoalan yang ramai akan tanya. Kita nak trade ni bila? Okey. Uh, so kalau kita tengok kita nak trade ni lebih selamat, okey, lebih selamat selepas daripada news ini diumumkan So kalau kita tengok Hari Kamis Kalau kita tengok News ni dah Diumumkan Keluar statement Ataupun dovish hawkish, Positif ke negatif Okey kepada currency And then kita boleh trade Sebab kita dah tahu uh, Jawapan daripada Jeremy Powell Okey Tetapi kalau kita nak trade Sebelum news Kalau kita dah profit sepatutnya, seeloknya kita set BE ataupun kita break even lah. Maksudnya kita alihkan kita punya SL pergi ke entry point kita. Okay. So kita tengok macam mana apa setup-setup yang akan ada. Tapi sekali ni saya akan sharekan tentang DXY je. DXY duduk di mana. Okay. Adakah dia akan strong? Adakah dia akan weak? Sebab berpandukan technical analysis pun penting juga. Okay. So news ni menggerakkan market technical analysis kat mana akan berlaku breakout kat mana akan berlaku uh, apa ni rejection semua okey so kita tengok dari segi technical analysis okey so kalau kita tengok a uh, dxy okey dxy sekarang dah mendekati dekat uh, level-level resisten dia iaitu dekat 93 uh, 400. So DXY ni untuk kita nak tengoklah dolar akan menguat ke, melemah ke, dan nak sampai resisten ke, dan nak sampai support ke. Okay. So kalau Fed umumkan, okay, kalau Fed dia mengeluarkan statement, okay, dia cakap Alright, kita nak start tapering pada pada November nanti. Okay, kita tengok data semua. Uh, okay, okay, nice. Tapi kita kita kena bersikap realistik. Kita tak nak terlalu money supply dalam uh, market. So, dia bersikap hovish. Dollar akan membuat breakout dekat zone resistance ni. 93, 400. Mungkin kita akan tunggu pullback sedikit. Kan? Mungkin berlaku, mungkin tidak. Tetapi, kalau dia positif, dollar pasti akan membuat Perekod dekat zone resistance 93,400 Okay, tu zone resistance dia Sebaliknya pula Kalau dia mengeluarkan statement Dovish Kita tak akan tapering sekarang Data-data semua negatif So, kita boleh expect untuk uh, Dollar ni melemah lah Dia akan jatuh daripada zone resistance ni Seperti mana Dia jatuh daripada sini pada uh, 31 Mac 2021 So, fundamental pun penting technical analysis ni pun penting okey so kalau dolar lemah euro USD gold GBP USD AUD USD NZD USD semua akan menaik USD Swiss uh, USD sorry kalau USD melemah USD weak okey euro pound NZD AUD semua akan menaik USD Swiss USD CAD USD JPY akan turun gold akan menaik okey sebab dia meraih keuntungan daripada kelemahan dolar. Tapi kalau dolar strong, euro USD, GBP USD, AUD USD, NZD USD, gold semua akan drop. semua akan jatuh. Okey. Sebab kita tahu dia versus dolar So dolar strong, dia, dia orang akan jatuh lah okay? Dan USD Swiss, USD CAD Apa lagi, USD JPY Semua akan meroket, menaik tinggi okay? So Minggu ni akan ada banyak spekulasi dalam market spekulasi ni maksudnya jangkaan-jangkaan daripada sana daripada sini news sana news sini okey so benda tu semua akan menggerakkan market bagi saya korang kena hati-hati kalau lagi-lagi korang baru trade mungkin setahun kan kurang daripada setahun korang trade okey berhati-hatilah sebab news ni more kepada jangkaan sebelum data tu keluar okey watch out dekat level 93400 okey 93400 ni adalah zone resisten dia adakah akan berlaku rejection adakah akan berlaku break out semuanya bergantung pada news yang akan dikeluarkan oleh FOMC pada hari Khamis ni okey ah so, semungkin time sebelum news tu mungkin USD akan slow je kan okey so mungkin hari ni dia strong sebab spekulasi dalam market dijangkakan Fed akan tapering, okay, so dia akan bergerak positif lah, okay, so kalau sebaliknya kalau orang ramai yang cakap ataupun ramai para analisis cakap kan uh, USD ni kita belum boleh nak buat tapering, FOMC berkata mungkin orang kan FOMC ni belum boleh buat tapering, so USD akan melemah lah, okay. Ah, So strong ke weak Kita tengok macam mana Alright So dari segi technical analysis Kita dah kena bersedia-sedia Untuk dollar ni Korang tengok dekat level 93 400 Sama ada akan berlaku breakout Ataupun uh, Apa ni rejection. So kalau kita tengok euro dollar, okey, euro USD kita nampak pada hari Jumaat lepas tu kau-kau jatuh, okey. So dah nak mendekati support. Support ni memang kebal 1.17, alright. So kalau dollar kekalkan momentum dia strong, kita akan ada breakout dekat sini kita melukar retest untuk next support a 1.16 200 lebih kurang kalau kita sell pun kita akan dapat dalam 80 pip. So news FOMC ni memang laju, memang pergerakannya drastik. Okey. So kalau kita tengok contoh kita tengok gold pula. Alright, so kalau kita tengok gold, gold pun hari tu jatuh. Okey, pada hari Jumaat dia jatuh. Okey, sampai ke paras 417.49. So dia masih lagi dalam keadaan bearish sekarang. Maksudnya dalam keadaan more kepada sell lah. Okey. So kita tengok macam mana kalau dia dapat hold below 1760 iaitu previous support. Okey, ha ni previous support dia. Alright, so kalau dia dapat hold kan 1760 okey below situ sellers hold price akan jatuh lah dan kalau kita tengok FOMC keluar hawkish tone price ni akan jatuh lah okey ha, jatuh pergi ke support 1720 dan lagi ketara kalau dia pergi jatuh lagi pergi ke support 1680 okey ha so kesimpulannya okey kalau nak trade news FOMC ni boleh je tak ada masalah Contoh, sebelum news FOMC tu kita nampak setup dekat Euro USD ataupun Gold Gold kan? Kita nampak opportunity untuk sell. Boleh je, sell je, tak ada masalah. Yang penting korang tahu kat mana nak letak SL, kat mana nak letak TP dan korang dah bersiap sedia, dah terima yang akan ada news kalau kita punya setup tak jadi, contoh kita expect untuk dollar kuat kan. Okay. So, uh, kalau kita tengok data ataupun news keluar sebaliknya okey dolar melemah so kita kena terimalah yang kita punya entry tu dah kena sell jangan kau orang pergi balas dendam market ke apa semua right so dalam video kali ni saya terangkan cara macam mana nak baca news apa semua kan apa yang dimasukkan dengan tapering jika dia keluarkan statement tapering ni apa yang kita boleh expect daripada market so kita dah tahu kita dah ada gambaran okey so itu yang penting daripada kita kejar profit ke apa so profit second thing first apa yang kita faham daripada news ni apa yang dijangkakan news ni akan memberi kita okay? So itu first thing So ilmu come first And then baru kita kejar profit So dalam video kali ni Saya ceritakan tentang uh, news FOMC Apakah itu FOMC Apakah itu tapering Dan kita tengok uh, analisis DXY Iaitu untuk dollar Index dollar untuk mengukuh kekuatan dollar Dan nak sampai dekat resistance 93,400 Okay So, as a trader, inilah persiapan kita untuk news FOMC. Tak kisah ada keluar positif ke negatif, kita memerlukan uh, jelas apa yang dia nak cakap. Okey, kalau statement keluar dovish tone, kita dah tahu dolar akan lemah. Okey, so no tapering dovish tone. Kalau ada statement akan ada tapering. So, itu adalah hovish more kepada positif kepada dolar. Ah, ha, so kita dah boleh trade dah, kita dah tahu gambaran tu, okey. Itu yang penting, okey. So, kalau korang suka video ni, korang uh, faham. Jika korang ada soalan, okey, korang boleh komen di bawah, okey. InsyaAllah saya akan menjawab, okey. Uh, Sen, so, kalau korang suka video ni, jangan lupa tinggalkan like, okey. Dan kalau boleh, <coughs> bantu kita untuk kembangkan channel kita, okey. Kalau korang belum subscribe Tolong subscribe Okey Dan tinggalkan like Okey Atau kalau korang nak share video ni Kepada kawan-kawan korang pun Boleh juga ha, kau, kau, kau nak tahu pasal fundamental ni kan ha, Kau join channel ni Okey Sebab dalam YouTube channel kita Kita akan ceritakan tentang Forex Technical Fundamental Okey uh, Entry Teknik-teknik Macam mana kita nak entry Teknik-teknik saya Secara personally Saya pakai dah bertahun-tahun Okey Saya akan kongsikan dengan korang Okey Dan baru-baru ni pun Kita ada sharekan tentang Cryptocurrency Okey, di mana cara macam mana kita nak uh, menceburi bidang cryptocurrency ni okey uh, sebab ramai tak tahu kat mana nak kena buy mana nak kena tengok research macam mana nak analisis apa semua apa jenis kriteria yang kena ada untuk kita nak invest dalam coin ni semua saya ceritakan dalam uh, video tu okey uh, so korang boleh tengok balik lah jangan lupa subscribe kepada channel kita kalau korang suka konten ni kalau korang faham apa yang saya cuba sampaikan okey Uh, tinggalkan like okay? Dan juga kalau korang nak share kan, kan Pun boleh okay? Ah, uh, So yang penting subscribe, like okay? So itu saja video kali ini So saya harap korang dapat gambaran Tentang uh, tapering Tentang FOMC okay? Uh, sebab sebelum ni mungkin korang tengok Para analisis ataupun dekat Investing.com ke CNBC ke Bloomberg ke orang cerita pasal FOMC Tapering apa benda lah ni kan So saya harap korang dah faham okay? Kalau korang buat nota lagi cantik ha, So maksudnya kita buat nota tu kan lagi kita faham okay? So itu sajalah untuk video dan konten kali ini Berkaitan FOMC So bersiap sedia untuk news FOMC Kita tengok apa yang akan dapat Kita tak kisah Dovis ke Hovis Tak ada satu yang lebih baik daripada satu Kita nak entry Kita nak gambaran. Okay, so benda ni macam bonus lah. Fundamental ni sebenarnya bonus kepada kita untuk kita nak trade. Okay, so itu sahaja daripada saya kali ni untuk video kepada korang. So weekend ni korang boleh layan video ni. Okay, dan bersedia-sedia untuk uh, news FOMC. Dan jangan lupa... Uh, join saya punya group telegram Facebook saya okay? Facebook live tu Setiap kali saya share okay? Tentang setup-setup Semua saya akan sharekan di situ okay? Have a nice weekend. Itu sahaja daripada saya. Okay. Assalamualaikum. Salam sejahtera. Dan saya akan jumpa korang di. Uh, content. Next content lah. Okay. Bye. Assalamualaikum.